Kana yumakkin anfahu wa jabhatahu minal ard. Wa qala, idza sajadta famakkin li sujudika. Baginda menekankan hidung dan dahinya ke tanah. Dan juga baginda bersabda, apabila kamu sujud, sujudlah dengan menekan. Arti sujudlah dengan menekan bermaksud supaya benar-benar dahi dan hidung kita terkena pada lantai. Iaitu tidak boleh meninggalkan salah satu dari keduanya. Apabila hidung terkena, dahi tidak terkena, maksudnya dahi tidak terkena ke lantai, sebagaimana ada sebahagian orang yang memakai serban yang tebal ataupun songkok yang dikedepankan, sehingga hanya hidungnya sahaja kena lantai, tetapi dahinya tidak tersentuh ke lantai, maka sujud seperti ini adalah sujud yang tidak sempurna. Idza anta sajadta fa'amkanta wajhaka wa yadaik hatta yatma'inna kullu 'admin minka ila mawdi'ihi. Maksudnya apabila engkau sujud, tekankanlah wajahmu dan kedua tanganmu ke tanah sehingga setiap ruas tulangmu kembali ke tempatnya. La salata liman la yusiba anfahu minal ard ma yusibul jabin. Tidak sah solat seseorang bila hidung dan dahinya tidak menekan ke tanah. Kana yumakkin aidan rukbatayhi wa atrafi qadamaihi. Baginda menekan juga kedua lututnya dan bahagian depan kedua telapak kakinya ke tanah. Yastaqbilu bisuduri qadamaihi wa bi atrafi asabi'ihuma al-qiblatah wa yarussu aqibaihi wa yansibu rijlaihi. Maksudnya, baginda menghadapkan punggung kedua kakinya dan hujung-hujung jari jemarinya ke kiblah, merapatkan kedua tumitnya dan menegakkan kedua telapak kakinya. Diperintahkan di sini supaya merapatkan tumit dan menghadapkan punggung kedua kaki ke arah kiblah. Jadi di sini ramai di antara kita meninggalkan sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Begitu juga muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bila sujud, kedua lengan kita tidak boleh dihamparkan di lantai. Rasulullah SAW mengajarkan supaya kedua lengan kita diangkat daripada lantai dan dijauhkan daripada dua rusuk. Ini terdapat suatu hadis yang mengajar kita bagaimana kedudukan kedua lengan kita bila sujud. Kana la yaftarishu zira'aihi. Nabi tidak membentangkan lengannya. Kana yarfa'uhuma 'anil ardi wa yuba'iduhuma an jambaihi hatta yabdu bayadu ibtaihi min wara'ihi. Baginda mengangkat kedua lengannya dari tanah dan menjauhkan dari rusuknya sampai warna putih kedua ketiak baginda terlihat oleh orang di belakangnya. Hatta law anna bahimatan aradat an tamurra tahta yadayhi marrat. Bahkan sekiranya anak kami kecil melintasi di sela-sela atau di celah-celah ketiaknya, nescaya ia dapat melaluinya. Hadis ini menjelaskan kepada kita, sekiranya anak kami yang kecil melalui celah-celah ketiak Rasulullah SAW, maka ia dapat melaluinya. Begitu juga tuan-tuan, puan-puan yang diberkati Allah Subhanahu wa taala. Saya akan menjelaskan tentang sujud ini dengan beberapa hadis lagi. Idza sajadta fadha' kaffaika warfa' mirfaqaika. Maksudnya apabila kamu sujud, letakkanlah kedua telapak tanganmu dan angkatlah kedua sikumu. I'tadilu fis sujudi wa la yabsutu ahadukum zira'aihi imbisatil kalbi. Sujudlah kamu dengan lurus dan janganlah seseorang antara kamu membentangkan kedua lengannya seperti pembentangan anjing. Maksud pembentangan anjing apabila kedua siku ini dan lengan, yakni lengan dan siku sebelah kiri dan sebelah kanan dihamparkan di atas lantai ataupun dilekatkan di atas lantai. Jadi sujud seperti ini diumpamakan oleh Rasulullah SAW sangat buruk, sehingga seperti sujudnya anjing. La tabsutu zira'aika wadda'im ala rahataika wa tajafa an dab'aika fa innaka idza fa'alta dhalika sajada kullu 'udwin minka ma'ak. Janganlah kamu membentangkan kedua lenganmu
Tetapi hendaklah engkau tegakkan lenganmu dan engkau jauhkan dari rusukmu. Kerana jika kamu berbuat demikian, setiap anggota badanmu turut sujud bersamamu. Di hadis ini, ditekankan supaya kita menegakkan ke atas lengan kita. Ini bermakna bila lengan kita ditegakkan ke atas, siku kita terangkat daripada lantai. Dan dijelaskan di sini juga, ataupun di dalam hadis yang saya bacakan tadi, agar dijauhkan lengan dan siku kita daripada rusuk. Jadi hadis ini adalah hadis yang sahih, mengajarkan kita cara-cara kita sujud sebagaimana yang dikehendaki atau diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah cara-cara sujud yang dapat saya jelaskan melalui hadis-hadis Rasulullah SAW yang sahih. Hendaklah apa yang saya jelaskan melalui hadis ini diberi perhatian, dipahami, kemudian diamalkan. Demi untuk mentaati suruhan Rasulullah SAW, sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat. Rasulullah SAW juga mengajar kita zikir-zikir atau doa semasa kita sujud. Tuan-tuan, puan-puan boleh memilih mana-mana zikir atau doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW di dalam hadis-hadis yang sahih. Saya menasihati tuan-tuan dan puan-puan agar hanya memilih hadis-hadis yang sahih apabila ingin berzikir atau membaca zikir dan doa semasa sujud. Di antara zikir-zikir yang kebiasaan dibaca oleh masyarakat kita ialah Subhana Rabbiyal A'la. Dan dibaca juga zikir yang berbunyi Subuh Kudus Rabbul Malaika war Ruh. Ini boleh dibaca berkali-kali, sama ada 3 dan seterusnya. Dan di antara zikir yang boleh kita baca yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, Subhanakallahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Ini juga boleh dibaca beberapa kali, yang ingin tuan-tuan dan puan-puan baca. Sekali lagi saya ingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa di masa kita sujud tidak dibolehkan membaca ayat Al-Quran, kecuali doa-doa yang diambil daripada Al-Quran. Sekali lagi saya sangat-sangat meminta kepada tuan-tuan jangan membaca ayat Al-Quran semasa sujud, walaupun sujud kita ingin dipanjangkan. Cara untuk memanjangkan sujud kita, bacalah doa-doa dan zikir-zikir yang sudah diajarkan oleh Rasulullah SAW, itu lebih sempurna. Rasulullah SAW sangat menggalakkan supaya kita membaca doa-doa yang kita hajatkan semasa kita sujud. Maksudnya memperbanyakkan doa. Adapun perintah supaya kita membaca atau memperpanjangkan doa semasa sujud, terutama sujud yang terakhir, adalah sabda baginda yang berbunyi, Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa akthara ad-du'a fihi. Orang yang paling hampir dengan Tuhannya adalah ketika ia sujud, maka perbanyakkanlah doa ketika sujud. Dengan hadis ini kita memahami bahawa Rasulullah SAW menyuruh banyakkanlah doa semasa kita sujud. Rasulullah SAW sering memanjangkan sujudnya. Di dalam hadis-hadis dijelaskan bahawa semasa baginda sujud, selain daripada berzikir, baginda memperbanyakkan doa. Jadi lakukanlah perkara ini supaya kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kita minta dan apa yang kita perolehi yang kita minta semasa kita bersujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala.